Dia buat-buat tidur. Eh, Simba, go out. Dia don't want to go out from this room. Oh, dia buat tidur. And then inside this plastic also got how many? Dia sembunyi. I just like, where's Brown? Dia buat tidur lah. Elect lah. Yang satu simpunyi dalam beg plastik pampers. Mana dapat beg plastik ni? Ha? Ha? Go out from this room. Ya Allah, ya Tuhan. Mak, dia sembunyi dalam beg pampers. Mak, dia tak nak keluar. Ha, mak. Seko, mak. Dia sembunyi dalam beg ni, mak. La ilaha illallah. Masuklah, tong sampah. Ha. Tengok. Dia tak nak keluar bilik.